korang, okay, siapa yang ada iPhone, you all boleh pergi dekat App Store, type ZEPETO, install, lepas tu you all sign up dengan email account you all lah. Lepas tu you all akan dapat avatar macam ni. So nanti you all boleh pilih baju yang you all nak lah. Ni I main tekan je. So you boleh purchase guna ZEPETO money. Lepas tu you all juga boleh save harga tu daripada high to low ataupun low to high. Once you all dah happy, you all tekan plus sign ni. Lepas tu you all pergi dekat photo booth. Dekat sini you all akan nampak banyak pilihan avatar yang you all boleh pilih lah. Ada yang movement avatar ataupun yang gambar. Kalau you all ada member yang ada account ZEPETO, you all boleh add dia. Lepas tu you all ambil lah gambar sama. Hello. Okay, kalau you all nak ambil gambar seorang je kan, kalau nak buat educational video, so you tekan nombor 1 untuk seorang ataupun 2 untuk 2 orang lah. So kat sini kalau you all nak buat cerita ke untuk you all punya educational video, you all boleh pilih kat sini. Nanti you all gabung-gabung lah, jadi dia akan membentuk satu cerita. So kat sini ada banyak sangat pilihan. Ada yang bergerak, yang moving, dan juga yang bergambar pun ada. So sketch you all punya story and then pilih je avatar mana yang you all nak. Okay, let's say hi taxi. Let's say contoh you pilih avatar tadi. Once you pilih, you tekan done. So jadi macam ni. Alright. Dia ada banyak movement jugalah. You all boleh pilih ikut you all punya preferences. Tapi kita nak buat green screen avatar. Macam mana kita nak buat? Okay, let's say you all pilih avatar ni. Hello. So jadi macam ni. Lepas tu you all pergi dekat background. So dekat sini ada banyak jenis background you all boleh pilih. Ada yang pengerus lah, kedai lah. Dia juga warna. Tapi you all kena pilih green screen, okay? Sebab you all nak masukkan dalam you all punya video. So once you all dah happy, you klik lah sama ada you nak pilih video ataupun nak save as GIF. Once you all dah save, dia akan jadi macam ni. Lepas tu you all close all the application, pergi dekat photos and then klik GIF yang you all dah save tadi. Lepas tu airdrop dekat MacBook you all. Dah siap.